Selamat petang salam sejahtera. Hari ini aku terkejut dengan kenyataan daripada Zahid Hamidi. Siapa yang tidak kenal dengan Luqman Nur Adam? Yang menariknya Luqman dia telah pun kalah dalam banyak saman fitnah. Dan kalau aku tak silap, beliau bakal akan dipenjarakan juga. Kerana kesalahan menghina mahkamah. Walau bagaimanapun apa yang menarik ialah Zahid Hamidi dengan terang-terangan mengatakan bahawa beliau memuji Luqman Adam kerana kesetiaannya terhadap Amnu. Dan Zahid Hamidi pula mengatakan oleh kerana kesetiaan Luqman Adam kepada Amnu dan beliau sanggup berkempen untuk Barisan Nasional walaupun tidak dicalonkan sebagai ahli parlimen pada kali ini. Zahid Hamidi kata beliau akan memberikan beliau akan memberikan uh, suntikan semangat kepada Luqman Adam dengan mengatakan bahawa beliau menjanjikan jawatan sebagai senator di Dewan Negara selepas PRU kepada Lukman Adam. Nah, yang menariknya, saudara-saudara, kita semua tahu Lukman Adam itu siapa. Lukman Adam itu bagaimana. Bayangkan kalau dia jadi senator dan dia jadi pula uh, sebahagian daripada senator yang dipilih itu. Begitu hebatnya Zahid Hamidi. Pengurusi Barisan Nasional BN hari ini menyindir seorang calon gabungan itu ketika berucap pada program Jom Santai cukuplah sekali yang berlangsung kemarin di Bagan Datuk. Dalam ucapannya, Zahid memuji bekas majlis ahli majlis kerja tertinggi UMNO, Datuk Longman Nur Adam, yang dipecat sebelum ini sambil menjanjikan jawatan sebagai senator di Dewan Negara selepas PRU-15 ini. Menurut Zahid, meskipun tidak dicalonkan, Lokman masih setia membantu calon BN berkempen. Tidak seperti seorang calon yang diberikan tempat, namun tidak tahu mengenang Budi. Ah, yang ini menjadi persoalan dalam uh, laporan ini. Zahid sebenarnya sindir siapa yang tak kenang Budi itu? Adakah dia sedang menyindir K Kairi Jamaluddin? Aha. Tapi bagi aku dibandingkan Khairi dengan Luqman Adam Jauh bezanya seperti langit dengan bumi Dari segi kualitinya Khairi lebih baik daripada Luqman Adam Itu sebabnya ramai yang menyangka Ramai yang menaruh harapan supaya KJ Satu hari nanti boleh jadi Perdana Menteri dan Presiden UMNO Jauh sekali meninggalkan Luqman Adam dengan hanya kesetiaan itu, belum tentu dia dapat mentadbir negara. Sanggupkah kamu kalau Lokman Adam ja menggantikan Khairi Jamaluddin sebagai Menteri Kesehatan? Tentu, jauh bezanya. Menurut Zahid, meskipun tidak dicalonkan, Lokman sanggup berkempen. Tidak seperti calon yang tidak mengenang budi tetamu istimewa yang sanggup untuk tidak bertanding tapi berazam untuk membantu calon-calon BN di seluruh negara. Orang itu ialah Datuk Luqman Nur Adam katanya. Di depan penyokong-penyokong beliau walaupun beliau tidak bertanding sebagai ahli parlimen, insya-Allah beliau akan jadi ahli parlimen juga dalam masa terdekat ini. Maknanya beliau akan jadi senator atau ahli dewan negara kata Zahid Hamidi kata Zahid Hamidi lagi jika beliau pergi kawasan beliau kempen itu dan kawasan itu menang jawatan sedang menanti beliau kata Zahid pemimpin seperti beliaulah pernah buat silap kita maafkan sekarang sedang menebus kesilapan itu yang lebih baik daripada orang yang diberi tempat tetapi tidak tahu mengenang budi kata Zahid Hamidi saya tidak menyebut mana-mana yang masih hidup atau mas, masih mati kata Zahid Hamidi Meskipun tidak mendedahkan siapa calon tersebut Namun kebelakangan ini Seorang calon BN kelihatan menyerangnya dengan menyebut Soal pembersihan AMNO dan cadangan agar Datuk Sri Ismail Sabrekum Wajar menjadi presiden parti Dalam pada itu pada 2020 Lokman menjadi tumpuan Selepas mendedahkan rakaman audio Ahmad Zahid yang mencadangkan UMNO menyertai kerjasama Pakatan Nasional bersama dengan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Beliau kemudiannya mendesak Zahid meletakkan jawatan sebagai Presiden UMNO sebelum akhirnya Lokman Adam dipecat parti susulan didakwa mencipta persepsi penyalahgunaan kuasa terhadap Zahid. dan melagak-lagakan kepimpinan tertinggi AMNU dengan Datuk Seri Najib Razak. Namun, Lokman diterima semula menyertai AMNO tahun ini. Ha. Jadi apa yang ketara di sana, anda boleh menilainya sendiri. Saudara-saudara, begitulah pilihan raya pada tahun ini. Yang hangat menjadi hangat, yang lebih hangat jadi hangat. Jangan lupa turun mengundi. Malaysia yang kita punya kita juga sama-sama cintai Malaysia ku bye bye habislah Zahid Hamidi kali ini apabila orang kuat bekas orang kuat Amno yang tak nak bertanding lagi dedahkan pula perkara yang paling menarik tentang Zahid Hamidi yaitu Nazri Aziz Beliau kata Zahid tiada kuasa runding kerjasama dengan Anwar. Wow. Veteran AMNO iaitu Nazri Abdul Aziz berkata bahawa adalah mustahil untuk AMNO bekerjasama dengan Pakatan Harapan sekiranya pilihan raya umum ke-15 akan berakhir tanpa mana-mana gabungan atau parti memiliki majoriti membawa kepada parlimen tergantung bercakap kepada Malaysia kini bekas ahli parlimen Padang Rengas selama lima penggal itu berkata Presiden Parti Ahmad Zahid Hamidi tidak ada kuasa untuk mengadakan sebarang rundingan dengan pihak lain. AMNO yang merupakan tunjang kepada Barisan Nasional masih lagi dengan usul no di epino Anwar kata beliau. Presiden Zahid tidak ada mandat atau kuasa untuk jumpa dengan Anwar nak berunding kata beliau lagi. Bagi saya, saya rasa tidak mungkin dari segi AMNO sendiri pun DAP ini merupakan satu musuh ketat beliau kata. Jadi Zahid silap besar jika dia fikir bahawa ada kuasa untuk menentukan hala tujuh ahli parlimen BN yang menang pada PRU 15 katanya lagi. Sebelum ini Presiden PAS Abdul Hadi mendakwa wujud muslihat antara AMNO dan BN dan PH dengan memastikan BN menang kurang kerusi untuk memberi kemenangan besar kepada PH dakwa Abdul Hadi strategi berkenaan bertujuan memudahkan proses penggabungan antara BN dan PH untuk membentuk kerajaan persekutuan selepas PRU bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad turut membuat tuduhan serupa terhadap PH dan BN paksa tanda tangan adalah eh, tanda tangan SD adalah satu jenayah wah ini satu menarik ini memang menarik Sementara itu Nazri juga berkata bahawa sebarang usaha untuk memaksa ahli parlimen BN untuk menandatangani surat aku janji atau SD adalah satu jenayah. Ada cerita yang mengatakan bahawa kita ada calon-calon yang diminta tanda tangan atau perjanjian, apa-apa perjanjian maknanya. Esok dia boleh mewakili mereka untuk mengadakan sebarang rundingan. Ia satu tindakan jenayah bodoh untuk mengawal calon. Selepas mereka jadi ahli parlimen, kamu tidak boleh kawal mereka dengan memaksa menandatangani yang jelas melanggar hak mereka. Itu satu jenayah, kata Nazri Aziz. Boleh dikenakan penjara tujuh tahun di bawah Akta Kanun Keseksaan, katanya lagi. Anggota Parlimen Padang Rengas yang enggan bertanding lagi itu mengulas mengenai dakwaan calon-calon BN diminta menandatangani SD Nazri bagaimanapun tidak dapat mengesahkan sama ada benar wujud dokumen sedemikian. Sebelum ini terdapat dokumen yang menghandaki calon memberi kuasa kepada Zahid untuk memutuskan kedudukan dalam kabinet. Salinan yang beredar di media sosial itu juga mengatakan mereka mesti menyokong Zahid sebagai perdana menteri dan membenarkan AMNO mempertimbangkan kerjasama dengan parti lain. AMNO menyifatkan dokumen itu sebagai palsu. Menurut Nazri, sekiranya parlimen tergantung kuasa adalah di tangan Yang di-Pertuan Agong. Jangan lupa benda itu. Esok tuanku akan tanya setiap ahli parlimen. Seri Paduka tak terima sesiapa mewakili mereka. Tuanku juga akan tanya, setiap orang dan ahli parlimen tidak boleh dirangkum sebagai satu kumpulan dan diberikan kuasa kepada presiden parti untuk tarik mereka menyokong. Jadi, kerja minta tanda tangan SD itu satu kerja bodoh katanya lagi. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye.